menjadi doa semua warga SMK Alor Pasir Berjaya. Assalamualaikum tuan. Saya Aminah Gil Hayat binti Anan, siap sedia untuk diuji tuan. Terima kasih tuan. Squad, dengar sini semua sekali. Apabila dapat hukuman 3 barisan di hadapan saya, gerak. Squad, hendaklah sedia berlari, berbaris dalam 3 barisan di hadapan, di tengah-tengah, di mana saya menghadap. Form itu squad, form itu squad, form itu squad. 3 barisan di hadapan saya, gerak. Senang, hey. Squad, setiap bergerak ke kanan, kanan, set. Dari depan, cepat, jalan. Selaku terima sijil hormat, hormat ke depan. Hormat. Langkah CPR, kita perlulah menggunakan kaedah Doktor ABC. D. Danger, melihat keadaan sekeliling. R. Response, periksa tindak balas daripada mangsa. J. Bangkit, sekiranya mangsa masih tidak sedarkan diri, teruskan dengan langkah yang seterusnya iaitu S. Shout for help, meminta bantuan dari orang yang berdekatan. Tolong, tolong call ambulans. A. Airways, periksa saluran pernafasan mangsa iaitu mulut dan juga hidung supaya bebas dari benda yang akan menghalang oksigen. Tengokkan kepala mangsa supaya dapat membuang segala benda asing yang terdapat di dalam mulut mangsa. B. Breathing, periksa pernafasan mangsa. Dekatkan pipi pada hidung dan mulut mangsa. Lihat pergerakan dada, dengar dan rasakan pernafasan mangsa. Akhir sekali itu C. Circulation, menekan dada mangsa sebanyak 30 kali. Akhir sekali, angkat tangan mangsa 90 darjah, tinggikan lutut dan pastikan mangsa dalam keadaan menyeri. Ikatan manuk. Ikatan ini untuk memula dan mengakhiri ikatan gadget. Ikatan seraya dimulai dengan ikatan balok. Thank you.
kemudian diakhiri dengan ikatan manuk. Ikatan tiga kasih. Ikatan ini digunakan untuk kerja-kerja menyelamat. Pusingkan tangan bersama tali, kemudian bawa ke bawah, naik ke atas, tarik keluar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma ihdini fi man hadait, wa'afini fi man 'afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini bi rahmatika sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik, fa innahu la yazillu man walait, wa la ya'izzu man 'adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, wa lakal hamdu 'ala ma qadait, wa astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzala 'ala 'abdihi al-kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman linzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadhallahu walada ma lahum bihi min 'ilmin wa la li'abaihim kabarat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba فَلَعَلَّكَ بَاخِئٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ إِنْ لَمْ يُؤْمِنُ بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا إِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا أَمْ حَسِبْتَ أَنَّ أَصْحَابَ الْكَهْفِ وَالرَّقِيمِ كَانُوا مِنْ آيَاتِنَا عَجَبًا إِذْ أَوَى الْفِتْيَةُ إِلَى الْكَهْفِ فَقَالُوا رَبَّنَا آتِنَا مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةً وهيئ لنا من أمرنا رشدا صدق الله العظيم.